Hakim-Hakim bab 10. Selepas kematian Abimelek, Tola anak Pua, anak Dodo, seorang Isakar yang tinggal di Samir di pergunungan Efraim, muncul untuk menyelamatkan orang Israel. Dia memerintah sebagai hakim kepada orang Israel selama 23 tahun. Kemudian dia meninggal lalu dikuburkan di Samir. Selepas dia, muncullah pula Yair daripada Bani Gilead yang memerintah sebagai hakim kepada orang Israel selama 22 tahun. Yair mempunyai 30 orang anak lelaki yang menunggang 30 ekor keldai, dan di tanah Gilead mereka mempunyai 30 buah kota yang sampai sekarang dipanggil Hawot Yair. Kemudian Yair meninggal dan dikuburkan di Kamon. Orang Israel berbuat jahat lagi di mata Tuhan dengan menyembah Baal dan Asitoret, yaitu Tuhan orang Aram, Tuhan orang Sidon, Tuhan orang Moab, Tuhan Bani Amon, dan Tuhan orang Filistin. Mereka meninggalkan Tuhan dan tidak lagi beribadat kepadanya. Menyalalah kemurkaan Tuhan terhadap orang Israel, lalu dia menyerahkan mereka ke dalam tangan orang Filistin dan Bani Amon. Maka pada tahun itu dan selama 18 tahun seterusnya, kedua-dua pihak itu menindas orang Israel yang tinggal di seberang sungai Yordan di Gilead di tanah orang Amori. Bani Amon pula menyeberangi sungai Yordan untuk berperang dengan Bani Yehuda, Bani Benyamin, dan keturunan Efraim, dan akibatnya amat terdesaklah orang Israel. Lalu orang Israel berseru kepada Tuhan, "Kami telah berbuat dosa terhadap Engkau. Dengan perbuatan kami meninggalkan Allah kami dan menyembah Baal." Maka berfirmanlah Tuhan kepada orang Israel, "Bukankah aku yang telah menyelamatkan kamu daripada orang Mesir, orang Amori, Bani Amon, serta daripada orang Filistin? Juga apabila kamu ditindas oleh orang Sidon, suku Amalek, dan suku Maon, kamu berseru kepadaku, dan bukankah aku yang menyelamatkan kamu? Tetapi kamu meninggalkan aku dan menyembah Tuhan lain. Sebab itulah aku tidak akan menyelamatkan kamu lagi. Pergilah kamu berseru kepada Tuhan yang kamu pilih itu. Biar mereka yang menyelamatkan kamu pada waktu kamu terdesak." Berkatalah orang Israel kepada Tuhan, "Kami telah berdosa. Buatlah kepada kami apa sahaja yang baik di mata-Mu. Tetapi mohon Engkau tolonglah kami pada hari ini." Lalu mereka menyingkirkan semua tuhan asing dari tengah-tengah mereka, lantas mereka beribadat kepada Tuhan. Oleh itu, Tuhan pun terharu melihat kesusahan yang dialami oleh orang Israel. Bani Amon dikerahkan, lalu mereka berkemah di Gilead, manakala orang Israel berhimpun serta berkemah di Mizpah. Maka para pemimpin umat di Gilead memperkatakan antara satu sama lain, "Siapakah yang berani memulakan peperangan untuk melawan Bani Amon itu? Dialah yang akan mengepalai seluruh penduduk Gilead." Hakim-Hakim bab 11. Yefta ialah seorang pahlawan yang gagah perkasa, tetapi dia anak seorang perempuan sundal. Ayah Yefta ialah Gilead. Istri Gilead juga melahirkan anak-anak lelaki untuknya. Setelah anak-anak istrinya itu besar, mereka mengusir Yefta dan berkata kepadanya, "Engkau tidak dapat mewarisi pusaka dalam rumah bapa kami, kerana engkau anak lelaki daripada perempuan lain." Yefta pun lari meninggalkan para saudaranya itu, lalu menetap di tanah Tob. Di sana, penjahat berkumpul bersama-samanya, dan pergilah mereka bersama dengannya. Tidak lama selepas itu, Bani Amon berperang melawan orang Israel. Ketika Bani Amon memerangi orang Israel, kalangan tua-tua Gilead pergi menjemput Yefta dari tanah Tob. Kata mereka kepada Yefta, "Marilah menjadi ketua kami. Semoga kita boleh berperang melawan Bani Amon." Tetapi Yefta menjawab para tua-tua Gilead itu, "Bukankah kamu membenci aku
dan mengusir aku daripada keluargaku? Mengapa kini sewaktu kamu terdesak, kamu datang kepadaku?" Maka berkatalah para tua-tua Gilead kepada Yefta, "Memang kami mendatangi kamu supaya kamu mengikuti kami untuk berperang melawan Bani Amon, dan engkau akan menjadi pemimpin yang mengetuai kami dan seluruh warga Gilead." Maka Yefta menjawab para warga tua-tua Gilead, "Jika kamu membawa aku kembali untuk berperang melawan Bani Amon, dan andainya Tuhan menyerahkan mereka kepadaku, adakah aku akan menjadi ketua kamu?" Maka para pemimpin Gilead itu berkata kepada Yefta, "Demi Tuhan yang mendengar dan menjadi saksi antara kita, kami pasti melakukan seperti yang kamu katakan itu." Yefta mengikut para warga tua-tua Gilead, lalu mereka mengangkatnya untuk menjadi ketua dan panglima mereka. Lalu Yefta membawa seluruh perkaranya itu ke hadapan Tuhan di Mizpah. Seterusnya, Yefta mengirim utusan yang bertanya kepada Raja Bani Amon, "Apakah urusanmu dengan aku, sehingga engkau datang untuk memerangi negeriku?" Raja Bani Amon menjawab kepada utusan Yefta, "Ketika keluar dari Mesir, orang Israel telah merampas tanahku dari sungai Arnon sampai ke sungai Yabok dan ke sungai Yordan. Sekarang kembalikanlah semuanya itu secara damai." Maka Yefta mengirim utusan semula kepada Raja Bani Amon dengan pesan, "Beginilah kata Yefta, orang Israel tidak merampas tanah orang Moab atau tanah Bani Amon. Sebabnya ketika keluar dari Mesir, orang Israel melintasi gurun sampai ke Laut Merah dan tiba di Kades. Ketika itu, orang Israel mengirim utusan kepada Raja negeri Edom dengan permintaan, 'Izinkanlah kami melintasi negerimu ini.' Tetapi Raja negeri Edom tidak mahu mendengar. Mereka juga mengirim utusan kepada Raja negeri Moab. Tetapi raja itu juga menolak. Oleh itu, orang Israel tinggal di Kades. Kemudian mereka melintasi gurun, lalu mengelilingi tanah Edom dan tanah Moab, dan sampai di sebelah timur tanah Moab. Mereka berkemah di seberang sungai Arnon, tetapi tidak masuk daerah Moab, karena sungai Arnon ialah sempadan daerah Moab. Lalu orang Israel mengirim utusan kepada Sihon, Raja Bani Amori, raja di Hesbon, dan orang Israel meminta kepadanya, 'Izinkanlah kami melintasi negerimu sampai ke tempat tujuan kami.' Tetapi Sihon tidak mempercayai orang Israel yang hendak melintasi daerahnya itu. Oleh itu, dia mengerahkan seluruh pasukannya. Dia berkemah di Yahas, lalu berperang melawan orang Israel. Tetapi Tuhan, Allah Israel, menyerahkan Sihon dengan seluruh rakyatnya ke dalam tangan orang Israel. Dan orang Israel mengalahkan mereka lalu mendiami seluruh tanah orang Amori yang tinggal di negeri itu. Maka orang Israel memiliki daerah Bani Amori dari sungai Arnon sampai ke sungai Yabok, dan dari gurun sampai ke sungai Yordan. Sekarang Tuhan, Allah Israel, telah merampas milik orang Amori bagi Israel, umatnya. Apakah engkau hendak memiliki tanah itu pula? Bukankah engkau akan memiliki apa yang diberi oleh Kamos, Tuhanmu? Demikianlah kami memiliki segala yang direbut bagi kami oleh Tuhan Allah kami. Lagipun, adakah engkau lebih baik daripada Balak anak Zippor, Raja Moab? Pernahkah dia menentang orang Israel? Atau pernahkah dia berperang dengan mereka? Ketika orang Israel tinggal di Hesbon dan desa-desanya, di Aroer dan desa-desanya, dan di semua kota di sepanjang kedua-dua pinggir sungai Arnon selama 300 tahun, mengapa pada waktu itu engkau tidak mendapatkan semula ke semua kota dan desa itu? Jadi, aku tidak bersalah terhadap engkau, melainkan engkau yang bersalah terhadap aku dengan berperang melawan aku. Semoga Tuhan yang menjadi hakim pada hari ini
antara orang Israel dengan Bani Amon. Tetapi Raja Bani Amon tidak mempedulikan semua pesan Yefta yang disampaikan kepadanya. Lalu roh Tuhan turun ke atas Yefta. Dia berjalan melintasi daerah Gilead dan Manasye, lalu melintasi Mizpah di Gilead, dan dari Mizpah di Gilead, dia melintas ke daerah Bani Amon. Maka bersumpahlah Yefta kepada Tuhan. Katanya, "Jika engkau menyerahkan Bani Amon itu ke dalam tanganku, maka apa saja yang keluar dari pintu rumahku untuk menemui aku ketika aku pulang dengan selamat daripada Bani Amon akan menjadi milik Tuhan. Lalu aku akan mempersembahkannya sebagai korban bakaran." Lalu Yefta menyeberang untuk berperang melawan Bani Amon, dan Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tangannya. Dia menumpaskan Bani Amon secara besar-besaran dan membunuh umat di 20 buah kota dari Aroer sampai ke Minit dan sampai ke Abel Keramim. Demikianlah Bani Amon ditakluki di depan orang Israel. Kepulangan Yefta ke rumahnya di Mizpah disambut oleh anak perempuannya dengan memukul rebana sambil menari-nari. Itulah anaknya yang tunggal, dan selain dia, Yefta tiada lagi anak, baik lelaki maupun perempuan. Sejurus sahaja melihat anaknya, Yefta mengoyakkan bajunya sambil berkata, "Wahai anakku, engkau membuat hatiku hancur luluh, dan engkaulah yang membawa petaka kepadaku. Aku telah membuka mulut dan bernazar kepada Tuhan, dan tidak dapat kutarik balik kata-kataku." Tetapi anaknya menjawab, "Jika Bapa telah membuka mulut bernazar kepada Tuhan, maka tunaikanlah dan buatlah kepadaku selaras dengan nazar Bapa itu. Karena Tuhan telah melakukan pembalasan terhadap musuh Bapa, Bani Amon itu, bagi pihak Bapa." Berkatalah dia lagi kepada ayahnya, "Tunaikanlah nazar Bapa, tetapi izinkanlah aku masa selama 2 bulan, supaya aku pergi ke pergunungan dan menangisi keperawananku bersama-sama teman-temanku." Maka jawab Yefta, "Pergilah." Dan dibiarkan anak gadisnya itu pergi selama 2 bulan lamanya bersama-sama teman-temannya menangisi keperawanannya di pergunungan. Setelah 2 bulan berlalu, kembalilah dia kepada ayahnya. Maka ayahnya melakukan kepadanya apa yang telah dinazarkannya itu atas gadis yang tidak pernah kenal akan lelaki itu. Maka hal itu menjadi adat di Israel, bahwa dari tahun ke tahun, para anak gadis orang Israel akan pergi selama 4 hari setahun untuk meratapi dan memperingati anak gadis Yefta, orang Gilead itu. Hakim-Hakim bab 12. Suku Efraim dikerahkan berhimpun, lalu bergeraklah mereka ke arah utara. Mereka berkata kepada Yefta, "Mengapa engkau marah untuk memerangi Bani Amon dan tidak memanggil kami untuk maju bersama-sama? Oleh itu, kami akan membakar rumahmu bersama-samamu." Tetapi Yefta menjawab mereka, "Aku dan pasukanku terlibat dalam peperangan yang hebat melawan Bani Amon. Akan tetapi, apabila aku memanggilmu, kamu tidak datang untuk menyelamatkan aku daripada tangan mereka. Apabila kulihat bahwa engkau tidak datang menyelamatkanku, aku pertaruhkan nyawaku, lalu pergi melawan Bani Amon itu, dan Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tanganku. Mengapa pada hari ini kamu mendatangi aku untuk berperang melawan aku?" Maka Yefta menghimpunkan semua orang Gilead, lalu mereka berperang melawan suku Efraim, dan mereka berjaya mengalahkan suku Efraim itu. Sebabnya orang Efraim mengatakan, "Kamu kaum Gilead, pelarian daripada suku Efraim. Kamu di tengah-tengah suku Efraim dan di tengah-tengah suku Manasye." Bani Gilead menawan dan menduduki tempat-tempat penyeberangan sungai Yordan. Maka apabila ada antara orang daripada suku Efraim yang melarikan diri dan berkata, "Biarkanlah aku menyeberang," maka orang Gilead berkata kepadanya, "Orang Efraimkah engkau?" Maka orang itu menjawab, "Bukan." Lalu mereka berkata kepadanya, "Cuba sebut dahulu,
Shibolet. Jika dia berkata, Sibolet, ia itu tidak mampu mengucapkannya dengan tepat, maka mereka menangkap dia dan membunuhnya dekat tempat-tempat penyeberangan sungai Yordan itu. Maka tewaslah 42.000 orang daripada suku Efraim. Yefta menjadi hakim yang memerintah orang Israel selama 6 tahun. Kemudian meninggallah Yefta Bani Gilead itu, lalu dikebumikan di sebuah kota di daerah Gilead. Selepas itu, Ebzan dari Betlehem pula menjadi hakim untuk memerintah orang Israel. Dia mempunyai 30 orang anak lelaki dan 30 orang anak perempuannya yang dikawinkannya dengan orang di luar kaumnya, manakala 30 anak perempuan diambilnya dari luar kaumnya untuk diperisteri dengan para anak lelakinya. Ebzan memerintah orang Israel selama 7 tahun. Kemudian meninggallah Ebzan, lalu dikebumikan di Betlehem. Sebagai menggantikannya, Elon daripada Bani Zebulon pula menjadi hakim untuk memerintah orang Israel, dan dia memerintah orang Israel selama 10 tahun. Kemudian meninggallah Elon daripada Bani Zebulon, lalu dikebumikan di Ayalon di tanah Zebulon. Selepas Elon, Abdon anak Hilel, orang Piraton, menjadi hakim untuk memerintah orang Israel. Dia mempunyai 40 anak lelaki dan 30 cucu lelaki yang menunggang 70 ekor keldai. Dia memerintah orang Israel selama 8 tahun. Kemudian meninggallah Abdon anak Hilel, Bani Piraton itu, lalu dikebumikan di Piraton, di tanah Efraim, di kawasan pergunungan orang Amalek.